TV KPM. Didik TV KPM. Inilah dia kesenian seni tari Didik TV KPM. Terbaiklah. Inilah rancangan yang murid-murid nanti-nantikan cikgu. Ya. Ha, tahu dah? Tahu. Ya, dan saya pasti anda pun dah tahu dah guru yang akan mengajar kita kali ini iaitu Cikgu Baizura. Hai semua. Cikgu, cikgu. Tadi saya tengok dua penari ni cikgu. Saya macam kelirulah cikgu. Eh, diorang ni menari tarian Melayu ke, Cina ke, tarian India ke, Sabah dan Sarawak. Dan sebenarnya kita nak belajar apa ni cikgu? Okey, baiklah Akmal dan murid-murid serta penonton semua. Hari ini kita akan belajar tarian pelbagai kaum ya. Itulah yang Akmal kata tadi, kenapa ada Cina, Melayu, India, Sabah, Sarawak. Itulah keunikan episod kali ini. Itulah dia. Ini orang kata the colourful of our country, yes. Malaysia. Yes. Okey, tapi saya pasti anda murid-murid sekarang macam, alamak, Abang Akmal, kita nak belajar semua tu ke? Saya tak bolehlah. Jangan risau sebab seni adalah untuk semua. Yes. Hashtag seni untuk semua. Baik, cikgu. Kalau bercakap mengenai tarian pelbagai kaum kan, mungkin saya nak tahu dari segi
segi pola lantainya. Bagaimana tu cikgu? Okey, untuk tarian pelbagai kaum ini tiada ketetapan pola lantai macam tarian tradisi yang lain. Okey, tapi kita boleh masukkan juga elemen-elemen pola lantai tradisi. Sebagai contoh, semut beriring, kayu manis, kayu manis serong dan sebagainya. Dia bergantung kepada jumlah penari yang menarikan tarian tersebut. Okey, macam tadi cikgu cakap bergantung kepada jumlah bilangan penari. Betul. Dan sekarang ni kita ada 4 orang penari cikgu kan? Yeah. 4 orang penari kan sekarang? Betul. Ada saya, ada Denny, ada cikgu Baizura dan juga Hana. Jadi kalau ini apa nama pola lantai? Adakah semut apa beriring ke, kayu manis ke, kayu cengkih cikgu? Okey, kalau macam 4 orang ni kita mungkin tak nampak tapi kalau ada 4 orang kita panggil, kita selalu dalam istilah tari ni kita panggil bentuk V lah. Tapi kalau ikutkan dia kena ada 5 orang, ada penjuru depan, so dia jadilah V. Okey, dan bercakap mengenai tarian pelbagai kaum ni cikgu, sebenarnya jumlah bilangan penari ni ada had dia tak cikgu? Mungkin 20 saja ke, 100 ke? Okey, sebenarnya untuk tarian pelbagai kaum ni dia tak ada had dia. Okey, dia bergantung biasanya lah kalau macam majlis tu besar dan stage tu besar, kita lebih kita masukkan ramai-ramai penari lagi meriah. Itu dia cikgu eh. Okey, dan dari segi tahap kesukaran untuk kita belajar tarian pelbagai kaum ni, senang ke susah? Sebab saya tengok tadi semua jenis tarian kita kena belajar dan kena persembahkan dekat orang ramai ni cikgu. Sebenarnya tak susah, saya akan ajar nanti sekejap lagi. Tapi itulah keunikan dia. Kita seorang ni dapat menarikan semua jenis tarian, semua bentuk tarian. Itulah keunikan dia. Dan tarian ini lebih unik lagi adalah dia selalunya dipersembahkan di majlis-majlis atau acara semasa pembukaan majlis tersebut. Okey, baiklah. Kita pun dah tahu dah kan serba sedikit mengenai latar belakang tarian pelbagai kaum ni, pola lantainya dan juga cikgu. Saya pasti Anas pun macam, cantiklah abang Akmal pakai baju tu. Yang Denny pakai tu pun cantiklah. Yang Hana tu pun pakai cantiklah. Itu baju apa sebenarnya? Selepas ini, cikgu akan ceritakan. Betul? Betul. Baik, pada anda semua jangan ke mana. Kita akan kembali dalam Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Semuanya selepas ini. Alright, masih lagi menyaksikan Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Agak limited space ya dekat sini. Tiba-tiba dah ada 6 orang dah cikgu. Ni siapa nama ujung? Fatimah. Yang ni siapa cikgu? Melati. Macam tadi kan cikgu ada beritahu, kali ni cikgu nak beritahu kita semua mengenai busana yang dipakai oleh setiap kaum apabila dipertunjukkan bagi tarian pelbagai kaum ini. Jadi cikgu, kita mulakan dengan Fatimah tu cikgu. Okey, saya bagi tahu dulu, okey, untuk tarian pelbagai kaum ni dia tak ada ketetapan. Contoh macam kalau Melayu kena pakai baju Melayu, baju Melayu macam kebaya, bersamping dan macam tu je. Tapi kita boleh pelbagaikan. Mungkin macam hari ni kan untuk Sarawak kita pakai iban. Boleh jadi Sarawak boleh pakai orang Ulu punya. Tapi still mewakili Sarawak juga. So hari ini kita bawakan salah satulah baju daripada kaum Sarawak, iaitu baju iban lah. Dan kat sini ada aksesoris dia lah. Dia ada aksesoris sugu di kepala dia. Ini antara one of the dia orang punya ni lah, orang Sarawak pakaian tradisional mereka dia. Kan betul. Ya cikgu, yang tadi cikgu kata apa, sugu tu mana satu cikgu? Aksesoris kepala sugu ni. Cikgu boleh angkat. Okey, tunjukkan dekat murid-murid semua. Alright, ini dia. Kita cucukkan kat sini. Masa nak pakai kita cucukkan lah. Itu tunjuk kat mereka sana cikgu. Okey, inilah dia yang dipanggil sugu. Okey, aksesoris kepala. Okey. Alright. Jadi saya pasti murid-murid semua dah dapat dah dia punya bayangan dia macam mana kan? Betul? Kalau dipakai sekali dengan pakaian tradisional bagi kaum Iban kan. Okey, yang ni pula si Hana kita. Hana pakai ni adalah puteri Perak. Yang kita telah kreasikan lah, bukanlah yang tradisi betul-betul kan. Yang ni telah kita kreasikan. Aksesoris pun kita buat aksesoris sendiri. Cikgu-cikgu yang kat sekolah ni lah yang buat.
Okay, tapi basically ni dia present, Puteri Perak dia present Melayu lah. Okay. Boleh juga untuk tarian ini kalau nak pakai apa tu, apa Puteri Asyik ke, apa tu, Cik Siti Wang Kembang, apa-apa saja. Okay, yang tu dipanggil apa cikgu? Yang headgear dia tu? Ini adalah kreasi daripada Sanggul Lintang. Kita buat baru dan dia jadilah Sanggul Lintang yang versi kreasi lah. Dan diolah, yang diolah. Yang macam cikgu pakai, saya pasti saya, semua tahu. Saya memang pakai yang tradisi lah, semua, seperti semua orang tahu. Kini tarian kebaya. Okay. Biasanya tarikan untuk tarian tradisi kita lah. Terutama sekali adalah tarian joget. Kalau kebaya ni sinonim dengan tarian joget. Tarian joget kan? Semua tahu kan tarian joget tu macam mana? Hah? Tarian joget tu tak tahu macam mana? Cikgu, macam mana tarian joget? Sikit? Iya cikgu. Jaga-jaga cik sama, jaga-jaga. Okey, cikgu, yang saya pakai ni, saya dah tunjuk dekat murid-murid ni. Ni cikgu, mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit apa yang saya pakai. Yang Akmal pakai ini adalah baju daripada baju Sumazau daripada kaum Kadazan. Okey. Siga. Yang di kepala ni siga, kita panggil siga. Inilah baju Sumazau. Okay, menari Sumazau sikit. Okey cikgu, ni dipanggil apa lagi sekali? Siga, S-I-G-A, siga. Itu dia. Betul cikgu eh. Okey, saya dah. Abang kita yang seorang ni. Okay. Hello. Okey, yang dia ni pakai ni adalah baju daripada kaum Cina. Okey, biasa kalau macam untuk kaum Cina yang sebenar mungkin dia tak adalah pakai aksesoris pinggang macam ni kan. Tapi untuk tarian kita kenakan apa tu, ikat di pinggang tu sebab untuk kekemasan. Nampak lagi cantik lah, menarik. Boleh pusing belakang sikit. Okay. Pusing belakang. Yang dekat kepala tu aksesori? Ya, aksesoris atau tambahan. Aksesori tambahan lah. Okey, Melati. Okey, Melati ni. Okey, ni mewakili apa tu, kaum India. Okay, yang dipakai ni lengga lah. Lengga ni pun ada banyak apa, banyak design, banyak jenis dia. Ni salah satu daripadanya lah. Yang kita selalu bawakan di pentas persembahan. Biasa senang bila berkain ni nak menari tarian India ni, dia ada banyak band dan mengangkang kan. Jadinya kita pakai kain ni nampak sopan sikit lah. Lelaki punya pun ada juga kan? Ada, lelaki pun ada. Dipanggil apa tu cikgu? Tadi kita memang panggil baju India. Baju India sajalah. Baju India sajalah. Okey, baik, yang kalau bagi berbangsa Cina pun ada juga yang perempuan punya kan? Ya, betul lah. Cheongsam. Biasanya kita pakai cheongsam lah. Untuk persembahan pentas kan? Baik cikgu. Yang ini tadi cikgu dah beritahu ini merupakan sugu, dan yang ini tadi dipakai oleh bangsa mana cikgu? Okey, ini untuk kaum Melayu, aksesoris tambahan dia lah. Biasa kalau tarian tarian pelbagai kaum ni, kita nak, bila kita represent apa tu, setiap kaum tu kita mesti nak nampak meriah, nampak grand. So ni antara aksesori-aksesori yang selalu kita tambah lah. Apa tu, cuk Sanggul Lintang, apa tu, ini rantai dokong untuk lelaki. Cikgu, tadi juga saya ada perasan sewaktu mereka buat persembahan di awal tadi kan, yang ada kipas-kipas semua tu pula macam mana cikgu? Okey, itu props. So biasa kita kalau menari tarian Cina, kita akan represent tarian kaum Cina lah. Berkipas ni memang sinonim dengan persembahan tarian Cina lah. Itu mengenai itu dari segi props lah kan cikgu? Ya, betul. Jadi nampak tak bila kita dah pakai baju tradisional macam ni, ditambah pula dengan props, ditambah pula accessories, dengan aksesori dan juga dia punya ragam tarian, dimasukkan pula dengan muzik. Hui, memang cantik lah tarian tu. Dan orang kata memang complete lah tarian pelbagai kaum ini. Betul cikgu? Betul. Okey, saya sebenarnya pun tak sabar nak belajar ni cikgu. Semua dah in character masing-masing ni, dan saya pasti murid-murid pun nak belajar. Tapi seperti biasa, kita nak berhenti rehat sekali lagi. Selepas ini kita akan kembali dalam mana cikgu? Kesenian Seni Tari Direk TV KPM. Cikgu, dia pusing soalan. Alright,
Baik, masih lagi menyaksikan kesenian seni tari Didik TV KPM. Ah, tak pusing. Tak pusing. Cikgu. Tak bagi tahu tadi kan pusing. Okey, murid semua, ingat seni adalah untuk siapa punya? Untuk semua. Yes, sila gunakan hashtag seni untuk semua. Baik, cikgu. Inilah masanya saya nak tunjukkan saya punya bakat terpendam, cikgu. Yang mana kali ini Cikgu Baizura akan ajarkan kita 5 ragam, yang mana setiap ragam diwakili oleh bangsa Melayu, Cina, India dan juga Sabah dan Sarawak. Betul? Betul. Okey, cikgu. Mohonlah kita. Okey, dah bersedia? Sudah. Okay, sila ambil tempat, Akman. Dekat mana? Okey, Akman beri belakang sikit. Satu baris dengan Denny. Belakang sikit. Okey, Ana depan sebaris dengan cikgu. Okey, murid-murid semua, kita akan mulakan ragam satu. Okay. Untuk tarian ni kita buat ragam satu untuk kaum Melayu dulu. Okey, cikgu mulakan dengan kaki, pergerakan kaki, okey? Okey. Okey, kita mulakan dengan pergerakan kaki. Kiraan dia 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Dapat? Dapat, cikgu. Okey, sekarang kita buat dengan tangan. Okey, tangan untuk lelaki depa kan? Okey. Okey, tangan lelaki tak menghayun yang hujung jari lelaki ni stay sahaja. Okey. Okey, maksudnya stay kat situ. Okey, untuk perempuan, kita akan menghayunlah tangan kita melenggang. Okey. Alright, tapi yang untuk lelaki jangan lebih daripada paras bahu. Oh. Okay, jangan bahu macam ni. Relax je. Okey. Paras siku macam tu. Okey. Aha. Alright. So, kita mulakan pergerakan kaki dan tangan. Okey. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dapat? Dapat, cikgu. Macam boleh tambah saya satu ragam lagi boleh tak? Cikgu, 5 pun tak apa. Okey, untuk tarian Melayu kita tambah satu ragam sebab Akmal macam cepat dapat kan? Macam sebab yang tadi macam ni je, cikgu. Okey, untuk yang masa pergerakan tu kan, kalau boleh kita pandang hujung jari kita, bagi tenaga dekat hujung jari tu. Okey. Ada rasa dekat hujung jari tu. Boleh. Okey, sekarang saya buat ragam dua. Okey, last posisi. Last posisi tadi. Okey, kita sambung ragam dua. Kita buat kaki sahaja dulu boleh? Boleh. Okey, kaki kanan tolak keluar. Satu. Letak balik. Dua. Pusing. Tiga. Empat. Okay, kita berbalas. Kaki kiri tolak. Letak di belakang. Dan pusing berbalas. Okay, dapat? Boleh. Okay, kita buat dengan tangan dia. Okay, kita last posisi. Last posisi. Okay, kita cuba. 7, 8. 1. 2. Pusing. 3. Tolak tangan. Okay. 5. 6, pusing. 7, tolak tangan. Dapat? Dapat, cikgu. Okey, 2 ragam. Habis, settle. Itu sahaja? Okey, untuk ragam tarian Melayu, habis. Okey. Okay, sekarang cikgu nak teruskan kepada ragam bagi kaum Cina, tarian Cina. Okey, boleh kita ambil kipas masing-masing? Akmal boleh, cikgu. Kipas kat sana. Kipas Akmal dekat sana. Ya, cikgu. Okey, cikgu teruskan. Okey, kipas ni dah sedia buka lah. Okey, okay. Cikgu boleh ke belakang sikit, cikgu? Sorry. Okay. Kita akan mulakan dengan pergerakan kaki dulu. Jangan buat apa-apa dengan tangan. Okey. Okey, pergerakan kaki dia lebih kurang je sama. Okey. Kita silang. Satu. Tapi kiraan dia lain. Kiraan dia single. Kiraan dia satu-satu. Tiga. Empat. Okey. Tangan dia. Satu. Dua. Tiga. Empat. Masa kita ni, kita tengok ni dan kita hayunkan kipas. Okey. Lepas tu, sampai empat ni, kita sambung. Lima. Enam. Enam. Menjinjit. Menjinjit. Okey, merendah. Lapan. Habis satu ragam untuk tarian Cina. Senang kan? Saya dah cakap tadi senang. Iya. Mudah, senang, mudah. Okey. Okey, kita buat full yang ragam ragam untuk tarian Cina ni. Boleh? Okey. 5 6 7 8 1 2 3 4 atas bawah atas bawah. Dapat? Dapat, cikgu. Okey. Alright, kita teruskan. Boleh?
Boleh kita sambung, Akmal? Boleh, Cikgu. Okey, dah semput dah. Letak kipas. Give me more. Okey, kita letak kipas. Kita okay. buat untuk kaum India pula. Alright. Okey. Kaum India kita buat kaki ya. Okey. Kaki dulu. Okey. Okey, kaki merendah. Okey. Tendang, letak, letak, letak. Tendang, letak, letak, letak. Tendang, letak, letak, letak. Okey, itu sahaja. Itu dia ragam dia. Tangan kita pula. Okay. Ha, kita buat tangan macam ni eh. Okey. Okay. Tapi tangan masa kita buat pergerakan kaki, tangan kita macam buat pusingan C. Okey. Ke kanan C dan ke kiri juga C. Okey. Alright, kita mulakan. Boleh. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Habis ragam untuk tarian India. Okey, okay. Sabah Sarawak, cikgu. Okey, Sabah Sarawak kita buat mengilok. Eh. Okey. Okey, dia punya tangan macam ni, Akmal. Okey, berpusing. Macam tu tangan dia. Okey, masa kita kaki pula kita macam mengunduh. Okey, boleh kita cuba? Boleh, cikgu. Okey. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dapat? Dapat, cikgu. Okey, itu habis. Itu untuk Sabah. Ha. Okey, sekarang kita nak buat Sarawak. Sarawak lagi senang. Okey, dia seperti mengaup air. Eh. Ni, tangan dia. Okey, kalau lelaki dia mengempak sikitlah. Kalau perempuan dia di bawah sahaja. Okey, kita cuba eh. Boleh. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kita dah belajar untuk lima-lima kaum punya ragam. Okey. Baik, Cikgu Faizura, terima kasih banyak. Dan juga Danny dan juga Hana. Terima kasih sebab dah sama-sama kita tunjukkan lima ragam bagi budaya Melayu, Cina, India dan juga Sabah, Sarawak. Nampak mudah kan? Itu sebenarnya baru level pertama ataupun tahap yang asas. Betul, Cikgu Faizura? Betul. Sebelum kita nak tengok yang orang kata full performance ni, Cikgu, mungkin Cikgu boleh beritahu kepada murid-murid kat rumah apa yang kita dah belajar hari ini, Cikgu. Silakan. Okey, untuk tarian pelbagai kaum ni, murid-murid semua dapat mempelajari bagaimana untuk bekerjasama dalam menari secara berkumpulan. Okey, sebab kita akan melibatkan ramai rakan-rakan yang lain, ramai penari yang lain. So, kita akan bekerjasama secara berkumpulan. Cikgu. Terima kasih banyak-banyak, Cikgu. Jadi, kepada anda semua, kalau nak belajar lagi apa pula jenis-jenis tarian seperti biasa setiap hari Isnin dan Selasa. Pukul berapa, cikgu? Pukul berapa, cikgu? Tahu tak? Pukul berapa, Hana? Pukul berapa? Tak tahu juga. Kalau nak tahu, nanti ada dekat bawah ini. Okey, baik, cikgu. Kita akan jumpa lagi dan kita akan tutup dengan persembahan daripada Hana dan juga Danny. Kita jumpa lagi dalam kesenian Seni Tari Dinik TV KPM. Assalamualaikum. Jumpa lagi. TV.